kami si tolong kita pamon. Ha. Ini malam kita ada derma malam muda-mudi. Aku muda-mudi ni aku nak jelak dah. Ini lain pamon. Ini terbuka pada semua pamon. Ada menari twist. Ha? Ada twist. Ada tu ya? Ada, Pamon. Kalau gitu bolehlah, tapi ada satu syarat. Apa syarat tu? Syaratnya begini. Apa dan kau lambat sangat? Hei, Pamon. Lekas sangat, Pamon. Aku takut terlepas. Kita start 8:30. 8:30, ya? Ha. Mana yang aku pesan tu? Ada. Cukup semua ni? Cukup. Kau pegangkan tukar aku. Baik. Tengok orang sama tu. Baik. Ah, ini yang dikatakan playboy. Apa macam kau nampak aku muda tak? Muda, 15 tahun muda. Kasut bita, peloyang ki, baju belang. Dah sedap bergaya sikit. Tak kasi warm up sikit lah. Mari kita pergi. Main. Of music, I want the twist song like this. Relax, Pak Mon, relax. They will play your jam. Next one. Like a fool. What about Daddy?
come home, Speedy Gonzales. Away from Delaware Road. Follow your drinking. Waving the frozen neighbor low. Going home to your door. Some more on the wall. The roof is raining like a strainer. There's lots of ranchers in a hall. Shopping downtown for my mom. She needs some tortillas and chili peppers. Keep on that.